darjah blok yang ada. Alisha, boleh tak Alisha namakan komponen yang ada pada projek solar ini? Projek kita perlukan 3 pendera cahaya dan 2 servo motor. Ini ke servo motor? Sebenarnya, apakah perbezaan di antara servo motor dan motor DC yang kita gunakan semasa pengajaran 2? Servo motor merupakan salah satu jenis motor di mana darjah putarannya boleh dikawal dengan tepat. Terdapat beberapa jenis servo motor bergantung kepada darjah pusingan maksimumnya. Contohnya, servo motor ini ialah servo motor 180 darjah. Ini bermaksud servo motor ini boleh berputar dari 0 darjah ke 180 darjah. Mari kita uji untuk mengawal servo motor. Kita perlu gunakan blok pengembangan. Juga seperti pengajaran 2, pergi ke extension, kemudian pilih rekabit. Seterusnya, ambilkan blok set servo S1 position ke 90 degrees. Ini bermaksud tetapkan servo motor S1 ke 90 darjah. Apakah maksud S1? Aha! UJ, cuba lihat pada papan pengembangan. Di bahagian tepi tempat sambungan papan microbit, terdapat tempat untuk sambungkan servo motor. Servo motor perlukan sambungan 3 wayar, iaitu bekalan tenaga yang ditandakan positif dan negatif, serta wayar isyarat atau signal. Servo motor akan dapat tenaga daripada papan pengembangan dan kemudiannya mendapat isyarat pusingan melalui wayar S. Oh, saya sudah faham. Saya nak tanya Alisha, yang ni pendera cahaya ke? Macam mana nak sambung pula? Ya, ini ialah pendera cahaya. Untuk sambungkan pendera cahaya, kita perlu pastikan ia disambungkan kepada pin-pin tertentu sahaja, iaitu pin 0, 1 dan 2 saja. Ini adalah kerana pendera cahaya menghantarkan isyarat analog kepada microbit. Jadi, ia hanya boleh disambungkan kepada isyarat analog saja. Kalau tidak, ia tidak dapat berfungsi. Mari saya tunjuk macam mana kita boleh baca isyarat yang diterima oleh pendera cahaya. Saya akan menyambung pendera cahaya pada pin 0. Kemudian, saya akan gunakan blok analog read pin, iaitu blok jenis pin, dan tetapkan nilai itu kepada pemboleh ubah. Akhir sekali, saya akan paparkan nilai tersebut dengan menggunakan serial write line, iaitu blok jenis serial. Serial write line akan memaparkan nilai bacaan. Wah, hebat! Saya boleh lihat nilai bacaan itu berubah. Saya baru perasan. Papan pengembangan ini hanya ada 3 pin input analog sahaja. Inilah sebab mengapa kita hanya guna 3 pendera cahaya sahaja kan? Sebab saya rasa, kalau kita guna 4 pendera cahaya, bacaannya akan lebih tepat dan jitu. Ya, betul. Jadi, kita dihadkan oleh papan pengembangan kita ini. Tetapi tidak apa. 3 pendera pun bagus juga. Sekarang kita dah tahu semua sambungan komponen luaran. Marilah kita cuba membina projek.
Wah, hebat! Jom kita ke langkah seterusnya, menulis auto cara.